Wanita hari ini di zaman modern masih kekalkan adatnya. Dihormati, disayangi, disanjungi. Wanita hari ini. Assalamualaikum, salam sejahtera, apa khabar anda semua penonton wanita hari ini yang sedang bersama kami ketika ini menonton di Kaca TV ataupun anda yang menonton kami secara langsung di Facebook WHI TV3 ataupun yang menonton secara langsung di Tonton HD. Ya, macam-macam lah medium yang kita boleh tonton kan. Kalau sambil-sambil nak ambil anak, nak tunggu turn nak ambil anak tu, boleh je tengok di Facebook kan. Jadi tak ada alasan untuk bersama dengan wanita hari ini. Dan pastinya banyak pengisian dan juga perkongsian yang akan kami berikan pada hari ini. Tapi kita nak mulakan Fiza dengan perkabaran sedih ini yang mungkin boleh kita kongsikan berkenaan dengan adik Zain Ryan. Semalam mungkin rata-rata daripada kita semua mengetahui berkenaan dengan ini dengan insiden kehilangan adik Zain Ryan ni yang mana ia mendapat perhatian rata-rata dalam kalangan rakyat di Malaysia, Fatin, dan sehingga ke petang semalam, malam tadi masih lagi misi pencarian masih lagi diteruskan. Dan malam tadi saya kira seluruh rakyat Malaysia juga dikejutkan dengan berita sedih ini yang mana mayat adik Zain Ryan Abdul Matin 6 tahun yang dilaporkan hilang sejak semalam ditemui di lokasi yang sama ataupun berhampiran dalam skop pencarian dan juga menyelamat, iaitu berada di sekitar kawasan perumahan ataupun tempat adik Zain hilang. Dan saya kira ini satu perkabaran yang sangat-sangat menyedihkan. Namun kita dapat lihat juga bagaimana kerjasama lebih kurang 100 penduduk daripada Pangsapuri yang sama itu membantu juga untuk menjalankan misi mencari adik Zain ini semalam. Dan salam takziah kita ucapkan kepada seluruh ahli keluarga adik Zain dan sama-samalah kita sedekahkan Al-Fatihah. Baik, kita doakan agar diberikan kekuatan untuk ibu bapa arwah adik Zain dan juga terima kasih nak ucapkan kepada atas keprihatinan seluruh rakyat Malaysia atas perkongsian dan sebagainya. Dan kita nak juga kongsikan berkenaan dengan isu banjir yang mana ini mungkin kita boleh tegaskan di sini berkenaan dengan banjir di Johor. Baik. Seramai 46 mangsa di Tabika di Jalan Muhammad Amin diselamatkan oleh anggota bomber selepas premis berkenaan dilanda banjir kilat petang semalam. Dan kalau kita lihat mereka yang berada di sana membabitkan 38 orang murid, ada 6 orang guru dan 2 orang warga emas tahu, dan salah seorang daripadanya adalah golongan OKU. Ini disebabkan oleh banjir kilat yang berlaku semalam di Tabika. Jadi ini yang kita sering kali kongsikan kepada anda penonton, kita harus cakna dalam keadaan cuaca semasa ketika ini di musim monsun ni. Kalau kita berada di kawasan-kawasan yang mungkin berisiko untuk banjir ataupun kawasan-kawasan yang walaupun mungkin kita duduk di kawasan yang sebelum ini tak pernah banjir, tapi saya rasa kita perlu sentiasa bersiap siagalah dalam apa-apa saja keadaan yang mendatang. Orang kata sediakan payung sebelum hujan. Dan kita tak pasti apa mungkin esok lusa keadaan cuacanya berubah, dan apa pun kita perlu menjaga keselamatan keluarga kita dan juga orang di sekeliling kita. Kalau boleh tanya dekat dalam grup WhatsApp tu apa kejiranan, kita update lah antara satu sama lain kan bagaimana ataupun persediaan yang perlu kita lakukan. Betul. Ni kita nak relate lah dengan topik semalam. Semalam kita cakap tentang sepi. Jadi hari ni macam Fatin kata kena tanya dalam WhatsApp group. Jadi kalau ibu ayah kita, atuk nenek kan, makcik pakcik kita duduk jauh daripada kita ataupun rakan-rakan kita yang mungkin tinggal berseorangan, raja-raja lewat tanya khabar. Kalau awal-awal tu kalau rasa macam nak tanya apa hantar stiker dulu. Betul juga. Okey. Baiklah. Dan kami nak kongsikan juga kepada anda hari ini tentang satu lagi topik yang saya kira ini topik yang sering kali juga dibicarakan bersama dengan anda semua. Tapi sebelum kami nak kongsikan kepada anda tentang topik apakah yang bakal kami bawakan, kita nak bersama dengan seorang yang berbakat ini, Siti Nur Khadijah dengan lagunya Akhir Penantian. Silakan.
bisa aku meninggalkannya, meski dia tak pernah anggapku ada. Cinta ini melebihi dari semua rasa kecewaku kepadanya. Mungkin ini yang namanya cinta buta, buta hati dan juga buta rasa. Aku tahu ini tak adil bagiku, tapi aku ikhlas menerima itu. Tuhan, ku mohon buka hatinya, lihat aku yang selalu ada untuknya, dalam kurang dan juga lebihnya aku bisa menerima. Semoga nanti di akhir cerita ada tangisan air mata bahagia yang sudah kau persiapkan di akhir penantian ini. Mungkin ini yang namanya cinta buta, buta hati dan juga buta rasa. Aku tahu ini tak adil bagiku, tapi aku ikhlas menerima itu. Tuhan, ku mohon buka hatinya, lihat aku yang selalu ada untuknya, dalam kurang dan juga lebihnya aku bisa menerima. Semoga nanti di akhir cerita ada tangisan air mata bahagia yang sudah kau persiapkan di akhir penantian ini. Tuhan, ku mohon buka hatinya, lihat aku yang selalu ada untuknya, dalam kurang dan juga lebihnya aku bisa menerima. Semoga nanti di akhir cerita ada tangisan air mata bahagia yang sudah kau persiapkan di akhir penantian ini. Itu dia akhir penantian ini. Awal-awal dah memberi impak kesedihan dekat situ. Ya. Oh, menantikan siapa ni sebenarnya? Tak menantikan siapa-siapa pun. Mungkin menanti nak keluar daripada HI ke kan? Tak. Okey, apa khabar Khadijah? Khabar baik. Kak berdua apa khabar? Alhamdulillah. Dan ini adalah single pertama. Ya. Kalau sebelum ini cover di TikTok. Ya, betul. Dan bagaimana agaknya proses dan bagaimana kemunculan, mungkin ada sesuatu yang nak ditaruhkan dalam industri ini? Ini sorry. Ya Allah, nak kenapa ni? Okey. Sorry. Apa lagi ceritakan untuk single pertama awak ni. Untuk ni memang kali pertama, first single saya lah. Alhamdulillah. Ya Allah, Khadijah. Boleh teruskan. Ada yang mengganggu awak ke dekat sini? Tak tahu, saya cuba. Okey, tak apa. Okey, apa yang membuatkan anda terfikir untuk menceburkan diri dalam bidang seni secara profesional? Bukan saya terfikir.
nervous. Okey, tak apa. Jangan nervous. Okey, tak apa. Okey, mula-mula menyanyi kat TikTok. Ya, betul. Okey, lepas tu macam mana boleh terus buat lagu? Tak apa, boleh cakap kat sini je. Tak apa. Okay, mula-mula nyanyi kat TikTok, lepas tu macam mana boleh buat lagu? Tak bercakap. Oh, tak boleh cakap, tak apa. tak boleh. Okey, tak apa. Okey. Tapi kalau kita dengar lagu... Jangan macam tu. Okey, kalau kita dengar lagu ni, siapa yang cipta lagu ni? Komposer daripada Indonesia, Abang Ilham. Teriak pula tiba. Saya Okey. pun nangis Nervous tak tahulah tiba-tiba. Pertama tiba-tiba. kali ke keluar TV? Tak. Dah selalu keluar. Okey. pertama tak kali apa. jumpa Fiza Sabjahan. Okey, lagu ni kenapa pilih pencipta daripada Indonesia? Sebab actually ni memang first material yang saya rasa terima kasih yang mendapat jiwa dah dalam lagu ni. Yang kena lagu ni. Okay, tapi nak tanya, siapa yang bagi sokongan sebenarnya untuk serius dalam bidang seni ni? Keluarga lah. First thing memang keluarga, kawan-kawan. Dan juga Alhamdulillah suka-suka saya pun semua support. Jadi itulah suka Okey, semua. Khadijah, kalau cakap pasal genre kan, apa yang mungkin kegemaran awak? Yang macam ni Okey, ke kegemaran. Kegemaran ni actually banyak. Balada, slow rock, R&B. Tu maksudnya Khadijah ni boleh je. Semualah. Boleh cuba semualah. Okey, nak tanya Khadijah ni, memang daripada awal cita-cita nak jadi penyanyi ke apa? Memang daripada kecil saya minat menyanyi ni sebab since ayah dengan mak saya pun memang menyanyi. Memang suka menyanyi lah. So saya memang terikut daripada kecil lagi. Jadi mungkin darah keluarga kot yang memang Darah suka keluarga, menyanyi. Nana Darah keluarga. Okey. So kita nak tanya jugalah, ini lagu yang pertama, single yang pertama. So sambutan dia setakat ni macam mana? Alhamdulillah dapat sambutan banyak juga. Jadi memang maybe more Okey. Tak apa. Panas sini. Okey. So sambutan okey. So untuk seterusnya macam mana? Untuk seterusnya maybe saya akan plan untuk keluarkan single kedua pula. Okey. Yang tu je lah. Okey. Tapi sebagai peminat yang baru, sebab kalau kita dengarkan lagu ni, memang kita akan memang ingat ini memang lagu yang memang didendangkan oleh artis Indonesia dan sebagainya. Kekuatan vokal awak tu ada dekat situ. Kalau penonton dan peminat nak tengok Aisyah ni yang lebih serius. Aisyah. Khadijah. Suka gelak no? Suka gelak. Okey, nak tengok Khadijah gelak, nak tengok Khadijah teriak, nak tengok Khadijah menyanyi dan sebagainya. Instagramnya. Betul. Instagram saya boleh search je SNQRZ. Itu short form daripada nama saya lah, Siti Nur Khadijah. So sama je Instagram, TikTok semua SNQRZ. Saya kat saja nak uji Fatin dia alert ke tak alert dengan Okey. Tapi nak tanyalah kepada awak juga kan, kalau macam batuk selalu sebagai penyanyi, apa yang awak buat? Macam kadang-kadang kat rumah dia tak buat macam ibu ada buatkan macam minum air suam ke apa ke macam mana? Kalau saya batuk, saya memang amalkan madu dan minyak habatus sauda. So far yang tu yang membantu kalau saya tekik-tekak. Ini tips juga ni. Dan sebenarnya hari ni kami juga nak kongsikan kepada penonton tentang topik yang kita nak bawakan pada hari ni, Fatin. Ya, iaitu batuk berpanjangan. Tapi sebelum tu kita nak saksikan terlebih dahulu kompilasi di TikTok berkenaan dengan topik kita hari ini. Jom. Jenis batuk yang biasa berlaku di kalangan bayi dan kanak-kanak. Yang pertama, batuk berkahak. Jenis batuk berkahak ni antara puncanya ialah sesama. Jadi beri air atau susu sekerap mungkin pada anak-anak. Yang kedua adalah batuk perut. Batuk perut ni adalah batuk kering yang bila kita dengar dia seakan-akan seperti menyalak. Batuk ni terjadi disebabkan oleh jangkitan virus di dalam tekak ataupun kotak suara. Yang ketiga adalah batuk kopol ataupun whooping cough. Whooping cough ataupun batuk kopol ni dia disebabkan oleh bakteria Bordetella pertussis. Biasanya batuk macam ni dia ada bunyi kopol dan anak-anak akan batuk lebih daripada 20 kali dalam satu nafas. Kalau ada anak yang batuk, demam sesa, okey, Mami kena cuba petua yang ni. Resepi herba ni daripada Korea. So, nama dia biasa. Bahan dia tak banyak, buah lai dan halia. Cara buat dia, potong bahagian atas, buat lubang dekat tengah dan ambil halia seinci. Okey, lepas tu masukkan halia dalam buah lai. Kukus dalam masa 30 hingga 40 minit. Biar dia suam sekejap, lepas tu boleh bagi ke anak makan buah dengan air dia. Tengoklah, batuk pun non stop. So, lepas pagi, Alhamdulillah dah ada selera makan. So, selamat mencuba.
Itu sedikitlah kan mungkin tips berkenaan dengan batuk berpanjangan ni. Sebenarnya banyak lagi kita boleh kupas lepas ini, punca dia ataupun bagaimana untuk kita nak kurangkan ataupun kita nak elak terus daripada batuk berpanjangan Okey, ni. tapi kalau kita cakap tentang topik batuk ni, Fatin, ada dalam kalangan masyarakat kita yang mungkin memandang ringan ataupun remeh batuk ni. Tapi sebenarnya tahu tak, batuk yang berpanjangan ni sebenarnya juga boleh menyebabkan pelbagai lagi penyakit tanpa kita sedari. Ataupun ia mungkin petanda ataupun simptom awal kepada penyakit-penyakit tertentu. Malahan ada juga orang yang batuk berpanjangan ni sampai patah tulang rusuknya kerana menahan kesakitan tersebut. Okey, ini yang kami nak kongsikan bersama dengan anda. Kalau anda nak tahu ataupun ada sebarang komen ataupun pengalaman anda sendiri tentang masalah batuk berpanjangan ini. Ya, dan kongsikan di hadapan ini ada TikTok kami, Instagram dan juga di Facebook kami. InsyaAllah soalan-soalan anda dan juga pandangan anda kami panjangkan kepada tetamu kita di studio sebentar saja nanti selepas kita berhenti rehat. Okey, kita nak berehat dahulu seketika. Kembali selepas ini di Wanita Hari Ini. Wanita hari ini. Wanita hari ini. Kembali bersama kami di Wanita Hari Ini. Seperti yang telah pun kami kongsikan awal tadi, ini topik yang kita nak bawakan hari ini iaitu tentang batuk berpanjangan. Dan saya kira Fatin, kalau cakap tentang batuk ni, memang sekarang ni pun musim batuk lah. Rata-rata ramai juga dalam kalangan ibu bapa ni yang mungkin risau ataupun runsing sebab melihat keadaan, bukan sahaja keadaan diri sendiri, tapi anak-anak yang mungkin sekarang ini memang banyaklah yang mengalami masalah batuk. Betul-betul lah. Kita tak boleh nak pandang benda ni remeh, batuk, ambil ubat batuk. Tapi apa antara mungkin kesan-kesan lain yang menyebabkan kita mula-mula memang batuk tetapi dia mengakibatkan penyakit-penyakit lain mungkin ataupun simptom-simptom lain. Lagi-lagi untuk warga emas dan juga anak-anak kecil kita. Tapi kan selalunya kan dalam keadaan macam ni, siapa yang dipersalahkan? Cuaca. Okey. Ini yang kita nak kongsikan hari ini bersama dengan tetamu kita di studio. Kita bersama dengan Dr. Daliana Hamid, iaitu pakar perubatan keluarga Klinik Kesihatan AU2 Keramat. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Senyum je, Doktor. Okey. Kita nak mulakan, mungkin kita nak buka perbincangan ataupun kita nak kupas berkenaan dengan topik hari ini berkenaan dengan batuk. Kalau tadi Fiza cakap batuk ni kita salahkan cuaca. Betul. Itu mungkin, Doktor. Betul. Tetapi apa lagi yang mungkin berkenaan dengan batuk ni yang ramai lagi yang tak tahu? Okey. Jadi kita mulakan perbincangan kita hari ini sebab kita nak fahamlah dulu batuk tu apa. Apa batuk tu sebenarnya kan? Jadi batuk ni sebenarnya ialah tindak balas semula jadi badan untuk dia nak menyingkirkan benda asing contohnya. Contoh kalau kita tersedak, terbatuk juga. Betul. Kan benda itu tak sesuai maksud tersedak pula. Di samping itu dia nak keluarkan allergen ataupun perangsa yang boleh membuatkan alahan, lendir-lendir atau kahak yang terkumpul, dan yang paling penting dia boleh menyingkirkan kuman punca jangkitan. Okey. Jadi dia macam penapis lah, dia alert. Betul. Betul tu. Jadi kalau Fiza sebut penapis tu betul. Dia ibaratkan penapis semula jadi dalam badan kita macam our built-in air filter. Ada air filter. Ada air filter dalam badan. Rasa. Okey. Jadi tetapi batuk ini boleh juga menjadi satu tanda amaran jika dia berterusan. Lama batuk. Jadi kalau ikut definisi sebenar batuk berterusan ni, ia ialah batuk dalam jangka masa 8 minggu dan lebih lama. Okey, 8 minggu bermaksudnya 2 bulan dan lebih lama. Okey. Doktor dah kongsikan apa itu batuk berterusan. Bermakna batuk ini merupakan antara tindak balas semula jadi dalam badan kerana badan kita ni ada filter ataupun penapis semula jadi ni. Okey, jadi normal untuk kita batuk macam tersedak sikit-sikit dan kebiasaan itulah. Tetapi bila kita nak cakap tentang batuk berterusan ni, lanjutannya, batuk ni pun ada perbezaannya. Ada yang kita batuk ni memang kadang-kadang bangun pagi-pagi ataupun tengah-tengah malam tu kita batuk tapi tak ada kahak. Sakit di dada tapi kita rasa macam tak ada benda nak keluar tapi kita batuk macam begitu. Tapi kadang-kadang ada orang yang di awal pagi dia bangun, dia akan batuk dengan teruk, berkahak, dan batuk ini berterusan sampai ke lebih 8 minggu ataupun dalam jangka masa yang panjang. Adakah batuk-batuk sebegini juga menandakan simptom-simptom tertentu? Betul tu Fiza. Jadi kalau kita tengok kita kata punca-punca yang kerap berlaku yang menyebabkan batuk berpanjangan. Okey. Tadi Fiza ada sebut bangun pagi batuk kan. Batuk teruskan kerja rasa okey pula. Jadi salah satu punca batuk berterusan yang biasa terjadi ialah jika ada kita panggil upper
airway cough syndrome. Oh, okey. Ataupun simptom dia ada sedikit macam simptom restung. Kan? Jadi bila bangun pagi, hidung tersumbat lah, rasa nak bersin lah, batuk lah. Kemudian bila dia mula bekerja atau jalankan aktiviti harian, dah nampak okey sikit kan? Tapi esoknya batuk lagi. Terutama jika ada macam kita panggil trigger atau contohnya alahan ataupun ada sebut tadi cuaca juga. Ataupun kita guna aircon dekat rumah. Boleh juga ada orang dia alah dengan cuaca yang sejuk. Jadi dia mula batuk lah. Ataupun kalau kan habuk, doktor. Boleh. Boleh juga. Habuk, asap, contohnya asap rokok. Jadi boleh menyebabkan ada batuk dan dia berterusan. Sebab alahan itu sentiasa ada. Baik. Itu macam mana pula doktor kalau kita batuk berterusan tetapi batuk tu dia tak mengeluarkan kahak tetapi itu adalah batuk kering yang kita dengar dia punya bunyi dia lain. Itu normal atau tidak? Okey. Jadi walaupun saya sebut batuk ialah tindak balas semula jadi pada kita, tetapi batuk berterusan ialah macam tanda amaran. Dia dah alarm bells kan? Mesin penapis pun ada alarm juga mungkin nak kena tukar kan? Dia nak tukar filter kan? Jadi macam tu kan? Jadi walaupun batuk yang mungkin kering pada waktu malam contohnya, ini boleh terjadi kepada pesakit-pesakit yang mungkin ada masalah asma atau lelah. Jadi contohnya dia ada batuk pada waktu malam bila cuaca sejuk ke. Jadi dia batuk pada waktu malam, memang namanya nocturnal cough. Dia rasa sakit kat dada macam ni. Dia rasa ketat sikit ke. Kalau diagnosis live ke? Macam tu. Jadi boleh juga pesakit asma yang tidak terkawal akan ada batuk pada waktu malam. Jadi saya nak sebut sikitlah. Kadang-kadang bila dah batuk waktu malam ni, antara punca di luar saluran pernafasan kita yang mungkin kita tak terfikir ialah masalah ketidakhadaman ataupun gastroesophageal reflux disease. Pandai Fiza tersebut GERD ya. Saya setuju, doktor. Ya kan. Kadang-kadang bila kita ada ketidakhadaman tu dan mungkin kita makan dan kita tidur awal sikit kan. Betul rasa macam ada benda je naik kan. Lepas tu kita rasa nak terbatuk lah kan. Itu masalah ketidakhadaman di luar saluran pernafasan. Masalah ketidakhadaman pun Fatin maknanya boleh menyebabkan kepada batuk. Doktor, kita nak tanya lagi soalan lanjutan daripada apa yang Fatin tanyakan tadi. Tapi kita juga nak santuni penonton-penonton kita ni yang bertanya kepada doktor. Dia kata daripada Norazikin Muhammad Yusof. Dia kata, saya dengar juga info, kadang batuk saya tak berhenti. Bila berhenti jantung tu atau paru-paru tu sejuk sahaja. Kenapa ya bila sejuk dan cuaca sejuk dalam rumah ataupun di luar menjadi batuk? Adakah dari segi makan dan minuman ataupun saluran darah tersumbat ataupun doktor mungkin boleh mohonlah penjelasan dari sudut pandang medikalnya perubatan. Jadi kita nak terangkan batuk yang mungkin yang dikongsikan oleh penonton kita tu. Jadi macam saya sebutkan tadi, mungkin diagnosis yang paling kita kata common atau kerap terjadi ialah sebenarnya asma. Dia ada spesifik pula untuk jenis-jenis asma tu namanya cough variant asma. Orang selalu ingat asma ni nafas berbunyi kan? Bunyi macam tu kan? Tapi ada orang dia batuk sahaja. Jadi sebab tu dia ingat bukan asma agaknya. Tapi mungkin juga dengan kita kata ada trigger atau alahan yang penonton tu ada, sejuk je kan? Sejuk je dia rasa dia nak batuk. Mungkin itu puncanya. Tapi untuk kita tahu diagnosis yang tepat, kena pergi berjumpa doktor lah. Saya setuju. Okey, Fatin, sebelum kita nak dengarkan pandangan orang ramai sebentar lagi, tapi doktor mungkin doktor boleh kongsikan jugalah ini yang kita lihat. Kita anggap ini kadang-kadang seperti kebiasaan. Kita salahkan kepada cuaca lah, musim ni memang semua orang batuk. Tetapi kita juga harus cakna tentang keadaan kesihatan semasa. Kalau kita lihat tentang adanya masalah influenza, COVID, masalah bronkitis, batuk kokol dan juga TB. Ini mungkin nak boleh kita kongsikan kepada penonton kita bahawa semua harus cakna bahawa ini juga mungkin boleh menjadi petanda ataupun simptom-simptom awal kepada penyakit-penyakit tersebut. Betul tu. Jadi sebab batuk berterusan ni seperti kita dah kupaskan sedikit tadi, dia ada pelbagai sebab. Jadi antara yang kita risau ialah batuk ini ialah tanda amaran ada jangkitan. Tadi dia sebut tadi kan. Dia boleh juga batuk ini dalam jangka masa kita kata batuk biasa-biasalah. Batuk biasa-biasa mungkin 3 ke 5 hari, kita ambil seminggu lah. Batuk manja. Batuk manja. Dan memang menunjukkan kalau seorang dewasa yang sihat boleh ada
episod batuk 2 ke 5 kali setahun. Okey. Itu Lagi normal. Itu normal. Dah cukup kata dah 5 sampai ke 5 kali setahun. Belum lagi. Jadi kalau virus ni mungkin batuk tu boleh jadi lebih lama sedikit, kita panggil separa akut ke 2 ke 3 minggu. Okey. Jadi boleh seperti kita dah melalui pandemik COVID and COVID-19 ni still very much around us kan. Dan ada juga outbreak macam sebutnya influenza sebelum ini. Jadi virus-virus ini akan menyebabkan kita batuk, mungkin ada sel sema dan sakit tekak dan kemudian mungkin juga demam. Jadi virus ini kadang-kadang jika menyerang seseorang yang tubuh badannya lebih sihat, badan itu mungkin boleh melawan jangkitan itu sendiri. Okey. Apa perlukan antibiotik lah sebab dia sejenis virus. Sebab tu batuk manja ke, batuk yang tak terlalu lama ke, baik sendiri kan. Alhamdulillah. Kita banyak minum air kan. Lepas tu kita pakai ubat-ubat macam contoh ubat batuk sahaja nak legakan tekak tu kan. Ataupun lozenges. Tetapi saya nak sebut juga walaupun definisinya ialah batuk berpanjangan tu 8 minggu. Takkan nak tunggu 8 minggu kan? Lama sangat. Ini baru 8 minggu kan? Minggu ke-7 ni tak payah cepat. Minggu ke-7 setengah. Belum kan? Jadi kita kata kalau batuk tu dah melebihi 2 minggu, kita mahu tuan-tuan atau puan-puan penonton di luar sana mendapatkan nasihat doktor. Kerana tambahan pula jika batuk itu ada simptom yang lain. 2 minggu. 2 minggu. Contohnya simptom yang kita kata lebih serius. Demam berpanjangan, batuk tu berkehak makin banyak dan ada kehak berdarah. Ini ialah tanda-tanda serius dan ada juga orang yang badannya makin susut. Yang ini unintentional weight loss bukan diet lah. So adalah keluarga ke rakan sekerja kenapa nampak makin kurus dan susut kurus badannya. tak sihat kan? Macam tu. Jadi sebab kanak-kanak pun boleh ada jangkitan yang sama terbalik. Kanak-kanak akan sentiasa membesar. Jadi diorang pula tidak ada peningkatan berat badan. Dan sebab diorang golongan yang lebih berisiko, kanak-kanak lagilah. Batuk berpanjangan diorang definisi ialah 4 minggu, tapi awal-awal lagi kita dah suruh buat pemeriksaan doktor lah. Itu penting. Okey. Saya ada satu soalan doktor. Kadang-kadang kalau kita rasa kita batuk, tapi di punca batuk tu kita tak tahu, tapi kadang-kadang jangkitan ke apa, boleh atau tidak untuk anak-anak kita bagi je makan ubat batuk? Maksudnya yang tersedia di rumah tu. Ada memberi kesan ke? Boleh juga. Jadi bila kita batuk kadang-kadang kita rasa tak selesa. Kan? Jadi ubat batuk yang mungkin ada, kita kena pastikan umur anak-anak kita lah. Kalau kurang 2 tahun tak sesuai ubat batuk lah. Jadi kalau ubat batuk yang memang tersedia di rumah yang sesuai dengan umur anak-anak kita ataupun untuk orang dewasa sendiri. Jadi kita panggil, yelah kita kata batuk yang biasa-biasa tu kita nak cuba rawat sendiri kan. Jadi contohnya Fatin ada batuk-batuk sikit tapi esok nak pergi kerja kan. Jadi boleh makan ubat batuk. Jadi ada ubat batuk yang untuk batuk yang kering sedikit. Ada juga kita rasa ada kahak macam tak boleh nak keluar. Jadi dia ada ubat batuk yang untuk cairkan supaya senang kita nak keluarkan kahak. Selepas ni kita tanya lagi soalan kepada doktor. Ada rasa kadang-kadang kita ada rasa batuk tu sakit di dada. Ada kadang-kadang rasa batuk tu sakit di tekak. Ada tak perbezaannya? Tapi sebelum tu doktor, kita nak dengarkan juga komen daripada penonton-penonton di luar sana. Sebab kadang-kadang mereka ni pun ada cara mereka sendiri untuk mereka merawat batuk di rumah. Ada tips-tips ataupun mungkin petua-petuanya. Mungkin kita nak dengarkan juga pendapat daripada mereka ini. Jom. Biasa saya mostly batuk kalau tanya demam. Kalau demam memang batuk teruk betul. Mostly kalau batuk tu macam kalau batuk terlampau kuat jadi sakit dekat dada kan. Macam biasanya kalau dah jadi macam tu memang kena pergi doktor. Lepas tu makan ubat batuk ataupun saya macam kalau batuk sikit-sikit tu saya just minum air suam je. Macam tu. Kalau nak pulih balik minum air masak. Lepas tu tak lama, tak seminggu, 2-3 hari tu dah baik dah. Mungkin dulu tak pernah lah kan. Sekarang ni ada batuk sikit-sikit. Lepas tu cuaca sekarang pun tak menentu kan. Kita sekarang pun hujan. So akan ada batuk. Lepas tu tapi saya ambil action cepat lah. Saya ambil ubat. Dan kalau macam berpanjangan sangat mungkin saya jumpa konsult dengan doktor lah.
Okey, pernah. Selalunya bila macam cuaca terlampau panas, lepas tu kadang-kadang bila bangun tidur kan, kadang-kadang kita tidur dengan aircon kan. So bila kita bangun tu tekak kita rasa macam berpasir macam tu, so jadi batuk lah. Bila batuk tu selalunya saya just ambil ubat batuk lah yang selalu ambil dekat farmasi. Okey, rata-ratanya mengambil tindakan sendiri, minum air banyak, jaga pemakanan dan sebagainya sebelum mereka mendapatkan rawatan doktor. Itu boleh diterima doktor ya? Boleh. Memang kita kata jika ada batuk yang mungkin dalam jangka masa yang pendek, kita boleh pakai home remedies. Itu yang dikongsikan oleh penonton-penonton di luar sana kan. Alami. Ada juga orang sebut kita boleh juga gunakan madu dan sedikit lemon sebab kita nak legakan tekak kita bila kita batuk. Selain daripada penyanyi buat macam tu doktor kan, jaga suara, tak nak elak batuk. Okey. Dan saya nak tanya juga kepada doktor, apa agaknya kesan kalau sekiranya batuk yang berpanjangan tu kita menganggap itu adalah batuk yang biasa, kita menggunakan ubat yang biasa, tapi sebenarnya sebab mungkin dia tak pergi kepada pakar, klinik-klinik yang biasa sahaja, apa agaknya kesan akibatnya doktor? Jadi sebelum ini kita kupaskan sebab-sebab batuk. Jadi ada pelbagai. Jadi kesan-kesannya pun akan ikut apakah diagnosis. Okey. Contoh yang kita paling risau ialah batuk yang boleh menjangkiti orang lain. Baru nak tanya tu. Kan? Batuk berjangkit. Jadi kalau batuk biasa yang kemudiannya pulih dan tidak berpanjangan, seperti saya katakan tadi dengan ubat-ubat biasa dan telah sembuh sepenuhnya, mungkin kita tak perlu risau. Tetapi batuk berpanjangan dengan saya kata yang ada tanda-tanda amaran tadi, dumbbells tu, kita kena lebih cakna dan beri perhatian. Ini disebabkan ialah antara batuk yang paling senang berjangkit ialah batuk disebabkan oleh penyakit tuberkulosis paru-paru atau pulmonary TB. Jadi dia senang nak berjangkit sebab bila kita batuk atau bersin ni, Fiza dan Fatin, dia boleh dalam titisan-titisan tu boleh ada ribuan kuman dan boleh pergi sepantas 80 km sejam. Wow, lajunya. Terus, kan sebab tu senang berjangkit. Jadi TB ni senang berjangkit. Jadi jika batuk tu melebihi 2 minggu, kita memang nak suruh pergi jumpa fasiliti kesihatan terdekat. Doktor akan ambil sejarah batuk tu kena lebih teliti. Mungkin kena buat ujian X-ray dada ambil ujian kahak ke, nak pastikan tiada TB. Sebab kuman TB ni jika berlarutan, TB bukan dekat paru-paru aja. Dia boleh dekat kulit, boleh juga dekat kelenjar, boleh juga dekat sendi, tulang, boleh ada dekat tulang belakang dan boleh ke radangan otak. Nama dia TB meningitis. Jadi kesan atau komplikasinya sangat berbahaya dan boleh menjejaskan nyawa. Okey. Jadi saya kira ini yang harus kita kongsikan kepada penonton juga. Kadang-kadang kita merasakan sebab kita ni bukan pakar. Kita tak tahu, kita beranggapan kita ni batuk biasa. Kita beranggapan sebegitu. Tapi kita tak tahu kita apa yang ada dalam filter kita tu kan doktor, yang mana mungkin batuk kita itu juga boleh memudaratkan orang lain. Tapi kalau kita bercakap tentang itu tadi, yang mana batuk ini boleh menjangkiti orang lain, bagaimana sebenarnya untuk kita nak kongsikanlah kepada penonton kita agar mereka terbuka mata dan juga benda jangan sensitif dan sebagainya. Sebab kadang-kadang kita kata, kalau batuk pakailah pelitup muka. Ini kesedaran awam. Ini sebenarnya orang kata common sense. Jadi bagaimana kita nak ingatkan diri kita ni dan juga penonton-penonton ni supaya ini perkara penting. Mungkin tak memudaratkan diri kita tapi boleh memudaratkan orang sekeliling kita, doktor. Itulah sekarang ni orang kata common sense is not common anymore. Susah pula. Tetapi ini yang macam Fiza sebutkan, itu ialah kita kata etika batuk. Kita telah mengharungi pandemik COVID dan COVID telah banyak mengajar kita. Termasuk benda yang paling penting ialah penjagaan kendiri. Jadi katalah kita ni nak batuk kan. Kalau untuk etika batuk ni paling bagus ialah kita kata kalau kita ada tisu lah. Bila kita nak batuk ni dah ready tisu ni, tekup hidung dan mulut. Sebab mana-mana pun boleh ada titisan kan. Jadi kemudian buang tisu tu dan basuh tangan. Tapi kalaulah tak ada tisu, nak batuk sangat dah ni. Sebab itu
etika batuk boleh juga termasuk batuk dekat siku. Kat sini. So, kalau kita batuk di tangan, sementara nak jumpa sink ni takut terpegang kawan lain ke. Salam Fatin. High five orang lain. Betul pula kan. So, kat sini jangkit kepala orang lain. Jadi samalah juga Fiza kata, kena pakai pelitup muka, elakkan pergi ke tempat yang sesak. Jadi itu antara etika batuk yang kita perlu amalkan. Okey, etika batuk. Okey, tapi saya suka nak bertanyakan berkenaan dengan kalau kanak-kanak ni sejauh mana mungkin batuk ini boleh menyebabkan bahaya dan juga boleh mewujudkan penyakit-penyakit yang mungkin ibu bapa rasa macam benda tu tak mungkin berlaku tetapi ada, doktor. Okey. Jadi antara benda yang kita selalu dengar untuk kanak-kanak juga dan mungkin dia datang dengan batuk juga, yang saya dah kupaskan sedikit ialah tadi asma untuk kanak-kanak. Ataupun sebelum kita sampai diagnosa asma tu, kita boleh kata hyperactive airway disease ataupun dia punya saluran pernafasan tu agak terlebih aktif atau senang radang. Ada juga ya? Ada juga tu. Jadi dia batuk sahaja. Jadi mula-mula kita ingat anak kita batuk biasa-biasa. Kemudian kadang-kadang lari main-main dekat playground, batuk juga. Lepas tu nampak dia letih ataupun nampak dia lelah sikit daripada kawan-kawan yang lain. Budak-budak senang. Dia tengah sihat, dia main sahajalah kan. Dia lupa sakit dia. Tapi bila dia tak sihat tu, jadi bila mungkin kita tidak cakna, kita kata gejala-gejala yang anak kita hadapi, kita membiarkan mungkin jika betul ada asma, dia tidak terkawal dengan baik. Jadi lendir-lendir dan keradangan itu mungkin menyebabkan anak-anak kita senang pula dapat jangkitan lain. Jadi kejap-kejap demam. Kejap-kejap ada jangkitan yang baru. Dan ada pula yang mungkin kena dimasukkan ke hospital lah. Jadi untuk ibu bapa di luar sana, penonton-penonton wanita hari ini, kita kata untuk golongan berisiko bayi dan kanak-kanak ni, kita kena lebih cakna dan tak tunggu terlalu lama. Termasuk ada orang share batuk kokol tadi kan. Itu antara benda yang penting tu. Maksudnya kita nampak macam lain sikit ataupun dia nampak macam ini bukan batuk yang biasa, terus bawa ke mendapatkan rawatan. Betul. Tak apalah kalau orang kata kita paranoid pun ya. Tapi yang penting kita jaga keselamatan anak-anak kita dan orang sekeliling kita. Doktor, bukan saja termasuk golongan kanak-kanak, tapi kita juga melihat kepada golongan seperti ibu mengandung ataupun individu-individu yang mungkin mempunyai masalah-masalah kesihatan tertentu. Contohnya seperti pesakit diabetes ataupun mereka yang mungkin ada penyakit jantung dan sebagainya. Adakah golongan ini juga tidak terkecuali daripada mereka yang berisiko? Mungkin kalau bagi orang lain tu batuk biasa, tapi mereka mungkin boleh menjadi yang lebih luar biasa. Jadi kita tak kata orang-orang ini bukan menjadi luar biasa lah. Tapi sebab dia ada penyakit kronik tu, jadi kita kata ketahanan badannya mungkin tak sama dengan orang-orang yang lain yang tidak ada penyakit kronik. Jadi orang-orang yang ada penyakit diabetes, darah tinggi, mungkin jika dapat virus yang sama, mungkin tinggal satu rumah dengan Fiza dengan Fatin. Ibu bapa kita ke, kita batuk-batuk sekejap dah baik. Lepas tu pergi kerja macam biasa kan. Tapi ibu bapa kita ambil masa yang lama untuk betul-betul sembuh. Sebab jangkitan kuman itu kan kita kata ada air filtration kan. Jadi mungkin daripada kita hanya dapat jangkitan di saluran pernafasan atas. Kita panggil upper respiratory tract. Tapi ibu bapa kita yang mungkin ada penyakit kronik tu, dia tidak dapat melawan jangkitan tu dan jangkitan itu mungkin pergi lebih ke bawah. Paru-paru. Bukan jangkitan paru-paru. Jadi proses untuk sembuh mengambil masa yang lama. Mengambil masa yang lama ataupun kesan atau komplikasinya lebih teruk pada orang yang berisiko ni. Itu yang saya ada juga dengar semalam cerita yang mana ada yang masalah bronkitis, batuk berterusan sehingga tulang rusuknya patah dan sebagainya. Ini mungkin disebabkan oleh menahan rasa sakit, batuk dan sebagainya, doktor ya. Betul. Kita kata kalau tulang rusuk patah tu agak ekstrim lah. Tapi kalau tulang rusuk tak patah pun otot-otot antara tulang rusuk kita tu asyik direnggangkan sebab batuk kuat kan. Sakit juga bila kita batuk kan. Ada yang sampai terkencing-kencing kan. Betul kan? Doktor, pesanan yang penting sekali untuk dikongsikan kepada penonton-penonton kita ni, yang kita suka ambil mudah, kita ambil ringan, kita salahkan cuaca, kita salahkan permaidani, abu dan sebagainya. Tapi sebenarnya apa yang perlu kita ambil tahu dan cakna tentang masalah batuk berpanjangan ini? Walaupun ada betulnya di situ dengan alergen-alergen yang ada, tapi dengan definisi batuk berterusan iaitu batuk melebihi 8 minggu, saya nak sarankan penonton-penonton di luar sana jangan tunggu sampai 8 minggu. Jadi jika batuk berterusan
lebih 2 minggu, silalah ke fasiliti kesihatan terdekat, contohnya klinik kesihatan, berjumpa doktor, jalankan ujian yang perlu dan semoga kita dapat diagnosis yang betul dan untuk tuan-tuan puan-puan di luar sana yang menghadapi masalah batuk berterusan. Ini dapat kita bantu pesakit tersebut, elakkan komplikasi dan yang paling penting nak lindungi orang tersayang. Betul. Seronok saya dengar dan juga mungkin ini memberi muka mata sebagai seorang ibu dan juga anak juga kan untuk kita lebih cakna orang di sekeliling kita. Terima kasih doktor. Dr. Dalina Hamid kerana bersama dengan wanita hari ini. Okey, macam doktor katakan tadi, kalau sakit dapatkan fasiliti dirawat di fasiliti kesihatan yang terdekat dengan anda. Kalau batuk tu lebih daripada 8 minggu dan doktor juga dah kongsikan tadi, boleh juga doktor menggunakan bahan-bahan alami tadi seperti lemon, madu, bawang putih, kita ulang sekali kepada penonton-penonton. Boleh. Okey. Kita nak berehat dahulu seketika, sekembalinya nanti kami nak kongsikan kepada anda, kita nak bertempur di dapur. Nak tahu apa? Kena tunggu selepas ini. Jangan ke mana-mana. Wanita hari ini. Wanita hari ini. Okey, kembali bersama kami di Wanita hari ini. Kita janjikan tadi kita nak bertempur, tapi bukan di luar, ada di sini studio. Kita bertempur di dapur tempur bersama dengan ini dia. Ya, pasangan dapur tempur selebriti kita, Lan Solo dan juga Sheila. Apa khabar? Alhamdulillah. Nampak macam yakin. Kenapa nak kena bertempur dengan diorang? Confirm lah kita menang. Yakin kena ada, Okey, menanggung. Sambil-sambil kita menanggung rasa sedikit, sambil-sambil kita buat ni, kita nak tanyalah juga kepada Lan dan juga Sheila kan. Boleh buat? Boleh buat. Okey, kita buat telur. Okey, sambil-sambil tu nak tanyalah juga apa cabarannya memasuki dapur tempur kali ini? Cabarannya sebab saya dapat pasangan yang tak berfungsi sangat. Dia macam sebab saya suruh buat A, dia buat B. Dan macam itulah kena tengoklah kot. Baik macam pistol tu Saya lebih ini kreatif bukanlah sebenarnya. tempat dia kan. Awak, saya rasa kita boleh tiru apa dia orang buat. Betul lah. Dah. Macam teknik kita Okey, tapi Lan sebenarnya kat rumah memang biasa tolong Sheila masak ke? Tapi kita tahulah Sheila ni memang pandai dan rajin masak. Kita tengok hujung minggu memang ada banyak aktiviti bersama dengan anak-anak. Tapi Lan macam mana tu Lan? Saya selalu tolong jawab WhatsApp dia. Dia cakap, yang lapar. Saya jawab, okey jom pergi makan. Mudah-mudah. Tapi saya setujulah kaedah tu sebenarnya. Kan? Macam function. Okey, tapi nak tanya juga untuk dapur tempur kali ni, antara cabaran-cabaran dia Lan, apa yang rasa macam, ini susah ke semua macam pejam mata je? Cabaran dia sebab saya memang ahli dapur. Banyak masa. Ahli dapur tau. Ahli makan ke ahli masak? Ahli makan sudah tentu. Sebab itulah saya sangat mengenali semua peralatan dapur. Wali periuk, Ni tak tahu garam tu sudip, sudu, garpu. Okey. Semua tu yang paling saya kenal lah. Okey. Tapi nak tanya kepada Lan dan juga Sheila, dalam dapur tempur selebriti kali ni, macam mana cabaran yang diberikan tu? Memang dah tahu nak masak apa ke ataupun diorang memang bagi apa sebenarnya? Tak ada, dia cuma cakap datang menggunakan bahan masakan prego macam tu. Yang disediakan. Jadi saya tak ada idea apa benda ni. Nak kena masak spaghetti ke, apa-apa yang lain. Tapi dia kata tak apa, nanti datang ada chef yang tolong. Dia kata tolong ajar-ajar kat situ. Sampai sana chef kata saya tolong tengok je. Tolong kritik je. Jadi saya nak Google, semua tak sempat. So kita guna ikut perasaan, ikut hati. Okey. Dan Tengah berbincang juga ke tu? Aduh lah. daripada pagi Okey. Dan apa mungkin strategi awak berdua lah? Mestilah nak menang kan? Kita kalau lawan mesti nak menang. Betul. Mana boleh nak kalah. Tapi menang ke kalah? Takkan nak kongsi strategi Menang ke kalah kena tengok. Awak buat cepat sikit orang sebelah sebab kita nak tumpang makan. Alamak. Jangan buat banyak, buat dua je. Kita bukan apa. Kita bagi dia menang je lah. Betul lah sebab kita orang selalu kita order. Itu tak buat Macam sama je. Okey, siapa lagi antara barisan selebriti yang anda rasa memang seronok lah menjadi saingan, memang memeriahkan lagi sebenarnya dapur tempur ni? Sairah lah. Sairah dengan husband dia Idan. Sebab saya rasa dia macam dia luar biasa. Diorang sangat memberi cabaran kepada kita orang. Janganlah beritahu dia orang tahu kalau kita orang tanya ni tahu. Memang semua pandai masak ke macam-macam Mak Ainun je sebenarnya? Kebiasaannya kalau datang ke dapur tempur, nama pun nak pertempuran mesti kena pandai. Pandai lah, bukan caca. Pandai menipu.
Pandai licik. Tahu lagi. Tapi kan kalau kita lihat sebenarnya Fatin, di barisan juri, host ni juga memang orang kata menarik lah kan. Memang ceria, meriah. Kena. Menakutkan tak? Itu yang mengurangkan sikit tu sebenarnya. Tapi tak juga. Permulaan je dia orang bagi kita orang ceria. Lepas tu, nama pun pertempuran dia huru-hara tu mesti kena ada. Okey. Kalau tak huru-hara nanti tak jadi. Lebih huru-hara lebih jadi sebenarnya. Okey. Baik, jadi kita nak kongsikan hasilnya. Tapi sebelum tu kita nak berehat seketika. Nak tahu siapa menang, tim Fatin dengan Fiza ke Lan dan Sheila? Selepas ini kita berehat seketika. Kita pernah dapat ni kot sandwich. Wanita hari ini. Wanita hari ini. Itu dia. Kita dah habis masa ke? Belum kan? Ini Sambung. Belum lagi. Dia kata sampai last blok. Okey. Mungkin boleh kongsikan Lan dan juga Sheila. Kalau penonton-penonton wanita hari ini nak tengok, anda dan rakan-rakan bertempur. Kita sempat lagi ya. Kita tengok orang yang buat. Dan rakan-rakan bertempur, kat mana mereka boleh saksikan? Okey, boleh tengok dekat hari Sabtu, 8:30 malam. Di TV9. Okey. Di TV9. Okey, Fatin. Ya. Dan juga mungkin ada harapan je. Mestilah nak menang. Tapi boleh kongsikan jugalah kelainan dan juga nanti apa yang Lan dan juga Sheila akan janjikan kepada peminat-peminat anda. Anda akan terhibur. Pastinya. Sebab saya dapat pasangan yang dia tak boleh buat banyak kerja dalam satu masa. Jadi bila saya minta daun ketumbar, dia ambil daun sup. So saya bila minta spaghetti, maksudnya dekat dapur tu ada gaduh-gaduh manja lah. Bukan gaduh lah, memang perang. Jauh kan alat-alat yang ni lah Lah awak tak perasan lah ada cheese lah. Ada cheese? Ada cheese kat tepi tu. Sampai ke bawah. Letak dah tadi. Okey. Esok. Siapa menang? Kita ada juri ke hari ni? Okey, kita nak suruh juru kamera kita rasa. Dengan kata dia tak breakfast lagi. Dia pada pagi tadi tak breakfast. Dia sempat tapau lontong je. Okey. Sambil-sambil. Masuk. Okey, Azizul. Masuk. Dengan adik baju. Masuk. Adik baju kelabu. Masuk. Adik baju kelabu sini. Dan esok kita nak kongsikan hikayat perkahwinan. Ini dia. Kongkong dan terkongkong. Macam mana ni? Betul tak? Kongkong. Dikongkong dan terkongkong. Boleh tak tunjuk dulu hasil kita? Okey. Tapi kalau dari segi... dah tunjuk hasil. Okey, ni hasil lah kita punya. Kita tak kena kod. Vote ni. Kita tak Anda di rumah sila vote. kita ramah. Okey. Kita ramah. Ini menu ramah. Jadi pastikan anda terus bersama dengan kami esok. Boleh makan. Foto 4 lah. Foto 4 dia kongsi lah. Dikongkong ataupun terkongkong. Betul. Orang tak kena kod. Sila ambil semua satu. Kecoh betul dapur dah boleh share hari ni. Okey, kita jumpa esok. Jaga diri anda. Bye-bye. Terima kasih semuanya. Dah. Dia punya... Tengok ni. Teruk Dah kan? Oh, ya, sana ada garam. Sana ada garam. Weh. Menyambung warisan Sri Kandidia, lemah lembut baik budi pekerti tapi